anno. Oh, se. Ecco, sì. Masuk Doni. Ini dia tu yang tu. Ya. Masuk tu. Tanah tu. Masuk Doni ya. Letak agon itu. Tu tak tu. Activity sebelum naik pakai kambing. Ya. Woo. Yo, pun masuk tu. Enggak lah. Ni siapa ni? Eh. Ayah. Siapa GMS? GMS. Kita pun api buat ni. Kenapa? Dah jangan lighter lah. Eh, udah siapa yang nak tutup asinya? Tutup apa itu? Mereka boleh bakar. Aktiviti malah jemaah dengan geng-geng lokoh pacar kau. Ni ya, malah-malah jemaah ada sini, kok itu. Pagi ngai lama eh pagi oi. Hai kali. Halo gila lagi. Hai. Cuba baca lagi dah. Cuba baca dekat dekat foto. Apa naik tak naik pun. Saya tali lah yang jauh pun tu. Main selangat esok. Tu dia gagal dah. Oh. Matuk molek. Ya? Okey minyak ya? Oh, ada orang gulung ni. No, 2-3 kali balas menyetuk ikan no. Nampak oi, berapa tu mak? Nampak cepat dah, mampu awal hari ni. Nyanyo bini rumah. Tidur sore bini. Tidur lelaki pakai tidur batu belakang tengok. Kakak-kakak baru lah ni. Takut dia lah ni. Tak tip lah kawan kak eh. Oh, air putih. Oh, mereka. Anggur tak, dolah tak. Eh, mari ambil ikan ni. Kakak-kakak. Setiap ni saya ikan. Batu. Oh, batu belakang sini. Oh,
Oh, sangat ni dah. So segan ni. Oh, degan ni so. Oh, kena pergi ambil degan ni lah ni. Oh, cambi, cambi. Mata ikan jom. Dia tetap murid lain dulu. Tak licang lagi. Ambil tu, pergi ambil. Ini nyotak ikan. Licang murid lain. Kalau dia tengok tu, tapi kita tak boleh. Nanti muka dia sejuk. Enggak kok ini. Oke. Oh, saja. Langat rasa sikit. Ah, molok. Rasa. Oh. Asa. Jangan getak lah. Layem balik weh. Jangan getak.
Aduh. Saya ni payah nak jumpa. Sangat. Jaga sahut. Mulut malak dah. Wow, mega. Mantap Pak Abu. Oh, wangi. Ya, aw hidup main. Mari tebuk, tebuk. Ah, minta pecah panas sikit lagi kalau lebat masuk. Oh, jauh. Nangis lopak lah. Lopak saja. Ah, yang jom eh. Kau lebat tu. Oh, jauh duduk. Nanti nak sahur pai kau ni. Ini nombor
Yang ini kemari pak. Ini kepala pun pula. Ah, lopak tu nak lopak. Lopak saja. Oh, tak sini lopak ya. Allah. Oh, meriah molek. Ada ni ke? Ada. Tujuh kali tu ada. Tujuh ada ni. Mantap. Oh hati. Ya. Alek kuku. Telefon kau bukannya. Telefon bukannya. Kau kari. Telefon dong. Hari ni kita berada di Kuala Tok Bali. Hai comel dah, tiket pun ada hari ni. Kes langit ada, kakak ada. Macam-macam kes, kuku tak ada mana. Dah saya keluar kuku. Ah, ada. Ah, ada batu. Baju tu indah tapi tak ada batu sana. Ah, bahan nasi dulu. Oh, ingat-ingat dah.
Pokok tu kan dah tu. Ke mana tiga jatuh ke pasal? Ini ya, panah. Banyak minum banyak mana kita. Ah, kita kurang go ni. Tegau dah boleh jadi makan dah. Sikit. Ah, sikit ah. Balik juga. Ha. Balik ke Manila, minta kau apa lagi? Ya, kau apa? Weh, weh. Lebih banyak. Oh, thank you.